pasukan polis JSJ di Kuala Lumpur telah membuat sekuat di sebuah kelab di Bandar Banjarnegara Kepong, Kuala Lumpur. Di mana kita telah bertindak kalau daripada maklumat orang ramai, di mana kelab ni kita telah dapat maklumat mengatakan terdapat JRO ataupun apa-apa pelayan daripada warga negara asing. Apabila kita masuk ke premis ni, kita telah menjumpai kita telah menahan seorang penjaga, satu lelaki Cina, yang mana seterusnya kita pemeriksaan lanjut, kita telah buat pemeriksaan terhadap pelanggan-pelanggan yang ada di sini, dan juga kita telah menemui seramai 34 warga negara asing, di mana kita telah semak, kita dapati kategori yang kita dapat terdapat 21 perempuan warga negara China dipercayai sebagai pelayan-pelayan di Park ni. Jadi semakan juga yang bagi yang lain merupakan pelanggan kat sini dan juga bekerja sebagai pemuzik di sini yang mempunyai permit yang sah. Jadi daripada 21 perempuan tender ni, kita berpengsan dapat tim bekerja sebagai pelayan di sini dan mempunyai pasport yang permitnya adalah pas lawatan. Jadi kita telah menahan pekerja, dua orang pekerja dan juga penjaganya untuk kita buat siasatan lanjut di bawah seksyen 5B dan juga seksyen 6-1. Bagi lesen kita dapati pihak pusat hiburan ini mempunyai lesen yang sah lagi dan kita akan ambil tindakan di bawah pelbagai syarat. Jadi pihak polis JSJ di Kuala Lumpur akan ambil tindakan tegas terhadap mana-mana park ataupun pusat hiburan yang menggaji ataupun telah menempatkan JRO organisasi yang mana boleh mendatangkan satu permasalahan sosial untuk masyarakat yang setempat.